Hang relax, Jin. Aku punya nak lari, hang nak pergi depan dia. Hang gila. Nikolai, what are you doing? It's not after you. Nikolai! Dia jahat pun dah cakap. Jangan langsi, Jin. Hang tengok. Nikolai left us to die. Jil, aku dah cakap, Jil. Jil, aku dah cakap, Jil. Astagfirullahaladzim! Ui! Buruk, bodoh dia persis. Haram. Lari, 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 lari dulu. Aduh, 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 boleh rapat apa, bodoh. Ah, ui. This and today's name is Resident, and today my friend we gonna play a game called Resident Evil 3 Remake Part 3. Ah guys, kita dah sampai ke Part 3, jadi yeah, kita dah lawan Nemesis. Nemesis dah semakin gila guys. Part yang selepas ni, yang itu part 2, dia dah menjadi gila. Dia dah pegang rocket launcher, dia dah pegang apa tak tahu, dia pegang rocket launcher, flamethrower. Lepas tu ada satu lagi tentacle macam sotong tu. Aduh, so kita dah dapat nak baru nak masuk ke train yang tempat selamat tu, tapi plan tak berjalan dengan lancar. Jill dia korban diri dia untuk bagi umpan bagi daripada Nemesis tu. So kita nak tahu lah apa akan jadi. So kita dah selamat dah, kita bertemu dengan Carlos. So tanpa buang masa, mari kita teruskan video ni. Sebelum video ni bermula, jangan lupa like and comment down below, okey? Jangan lupa like kepada siapa yang boleh tengok, subscribe kepada siapa yang baru datang, okey? Marvelous, like itu gratis. Mari kita return to game. Ya, yeah, Carlos. Aku sakit ke? Patut aku pakai medkit ke guys? Carlos, I know we didn't get off to a great start, but thanks for the save. Hey. You saved my ass first. No hell. You're a hell of a lot braver than me. You're welcome. Well, what matters is that we can get everyone out of the city now. Yeah, now you'll be safe. You're welcome, Carlos. You're welcome. What about you? How's it? From the sound of it, I won't be catching the train. Aye, all that. Why not? No, there'll be new orders. What orders? If it means I can help save the city, it's fine by me. Ha, ada arahan baru ke? Minum Nescafe dulu. Okay. Kalau saya ikut lah. Alamak, aku barai bodoh dengan dia berdua ni. Good work. Your reputation is well deserved. Get inside. The subway's about to leave. Carlos, Tyrell, you have your orders. You need to go back out into the city and find Nathaniel Bart. Nathaniel Bart? This isn't the last ride out of town, right? Do not worry. Once the civilians are safe, the train will be back. Guys. It's all right. You go on ahead. I'm not gonna die on you, leave you in a cold, cruel, Carlos-less world. Okay. Guys. You'll need to find this scientist. His vaccine research could save us all. Siapa scientist tu? Siapa yang tepuk ni? You're learning. The only life that matters is your own. Dia ni aku benci lah dia tu. Sumpah aku benci. Acah lah. Terkejut aku. Bye Carlos. Jumpa lagi. September 29, 2 a.m. You don't really think a pencil pusher like Bart is still alive, do you? I haven't done Bart already. Bart mati, gue tak silap. Why? Are you worried about teenagers? Kan dia kena jauh zombie kan tadi hari tu. Funny how brainless zombies can ambush a platoon like that. Funny the gate was locked. Don't you think? Siapa sabotaj? What was that? How is this fucker not dead yet? Just no, they're gone. Hang relax, Jin. Aku punya nak lari, hang nak pergi depan dia. Hang gila.
Nikolai, what are you doing? It's not after me. Nikolai! Dia jahat bodoh. Dia korban 2 minit. Oh! Wee! Nikolai jahat bodoh. Serius lah. Oh my god. Ya Allah. Nikolai macam tai. Sumpah dia tai. Perangai Yahudi 24 jam. Bodoh. Been a while. Subway's got to be clear of the city by now. Along with your hot date. Hey. No, she's not like that. She's not like anybody. Guys, kita control Carlos pula ke? Kita kontrol Carlos. This is the police station. Wih, ni tempat Resident Evil. Guys, adakah kita jumpa guys? Ya Allah, pocong ni. Ni bukan Pamali. Okay. Pistol satu. Peluru banyak. Handsome tu Carlos DLC ni. Aku periode lah. Pakai lah. Stop! Brad. Oh lama. Dia zombie. Dia zombie. Sorry. Tembak je. Tembak je lah. Alah, macam tu rupanya dia kena gigit pada episod lepas. Alah, kat Brad ni. Shit, it's locked. Brad ni. Alamak. Bro. You stay on the door. I got this fucker. Come get some. Matilah. Hai, kuat pula zombie ni. It's open. ID card. These stars. Alamak, the stars. Kawan G lah. Kawan je lah. Macam tu punya apa hat polis. Apa tu? Yang tadi tu. Alamak. Oh my god. Flashback. Oh my god. Kita kembali ke zaman Resident Evil tu. Oh my god. Guys. Tempat ni lah aku dah gigit jubuk guys. Located the stars office. So kalau betul aku ingat. Carlos, get your ass over here. Ah, sorry. Kena pick hang ke? Alamak, mana aku nak tahu. Remember? Bard had access to Umbrella's darkest secrets. He knows we'll try to keep him under our thumbs. Stars office. So this search and rescue mission is really more like find and detain. Okay. Oh. Right. Good to know. I'll open the shutter so you can get through. Okay. You stay here and find out what's been going on here at the station. Call you if I find anything. Perlu ketiak bodoh. Hey. Be careful. Yeah. You too, man. Wait, kita main sebagai Carlos. Oh my god. Tempat ni mengambil kenangan gila. Mengambil kenangan bai. Ui, kikat. Alamak, ini handsome ah. Hanya star saja boleh guna benda ni. Tu apa tu? Boleh ambil? Tak boleh ambil. Peluru banyak weh. Siapa tu? Pusyar sikit. Alamak, Nemesis kat bodoh. What the hell was that thing? Kira Nemesis lagi awal kan? Sebelum Mr. X tu. Sebelum Tyrant ni, Nemesis dah wujud. Mari sini dah. Couldn't have been a zombie. Oh. My god. Kunci ni takkan guna lagi kot. Uish. Hai, nak kena cari. Oh, Allah cakap. Aku rasa ni leakers lah. Didn't stick around. Alamak, nampak tu guys. Here we go. Zombie semakin susah. Ayy, lah bapak hang.
리케 반장 어머. 반장 어머 리케는. 아이. 레. 아. 마스 브레. 아, 마스 브레. 아. 아. Big warm RPD welcome. 어, 젠투냐. 오, 갈로시 집간 주초. 돌아올라 마티. 마티야. 예예예 마티야. Sorry guys, phobia guys. Kira-kira nak iPhone ni memang boleh cahaya guys. Oh, masa tu atas tak pecah lagi. So, masa ni elok lagi lah. Okay, jalan ni blok. Okay, oh ni apa ni? Flashbang. Oh, tempat ni lah banyak flashbang guys. Okay, tadi daripada tadi aku macam, mana flashbang? Kan? Kalau zombie ikut, flashbang boleh guna. You come. Ah, aku nak ambil. There's something real nasty in here. Locker room. CAP. Ingat guys. I'll take a look with the cameras. Locker kat atas. Locker kat atas guys. Takkanlah kita nak main balik, bhai. Takkanlah kita nak main balik buat puzzle macam itu, guys. Mestilah ni puzzle untuk Leon dan Ni untuk puzzle Leon ni kan. Eh, Bob ni macam hari tu kenal dia. Banyak pula kat sini. Banyak pula kat sini. Banyak pula kat sini. Ha? Banyak pula kat sini. Pecah belahang. Ha. Cucuk. Aku dah cakap dah, mereka ni takkan duduk diam. Takkan duduk diam, percaya cakap aku. Kenapa takkan duduk diam guys? Loh, aku dah satu kan. Memang kena tembok lah kalau tak. Ah, nampak? Masuk satu, peluru dua, empat, tujuh, enam. Pagi mati bang. Yeah, that's how we do. Number 1 in Resident Evil. Kalau dah knock, cucuk lagi dengan pisau, okey? Cucuk lagi dengan pisau. Ni armory. Semua nak okey. Aku rasa aku nak pergi sini set. Jap, aku jap. Bau mati-mati ni. Hai, babi apa peluru ni? Peluru babi. Okay, ni safe room lah. Ya yeah, guys, safe room guys. Kita ingat. Oh, tu puzzle ni lah. Okay, okay, ambil gambar. Ambil gambar. Ambil gambar. Okay, aku malas nak buka sambil tengok scroll-scroll macam. Sambil ni ya. Faham maksud aku kan? Malas nak buka. So kita rajinlah kita sikit ambil gambar. Bukan rajin buka dalam ni. Kita rajin buka food dan ambil. Ambil. Okey, kita combine. Alamak, silap. Kita combine. Okay, nice. With cameras kill those things, I'd be set. Kalau kamera boleh bunuh, ha ingat ni apa? Game Dread Out. Janganlah macam tu. Ni kan game Dread Out. Kita try set Carlos kat sini. Kan asing kan, asing kan. Yang penting kita asing kan. So aku tahu ada locker kat atas tu yang ada guna CAP kod dia. Copy that. Oh, CAP ya, kat sini ke? Bukan, dalam satu lagi bilik ni ya. Hello? Okay, tak ada. CAP. CAP. Cantik guys. Aku dah cakap game ni Resident Evil 2 aku dah main dah. Aku ingat.
Ketar kat mana locker ni? Break the shower room wall. Ha? Oh, depan ni. Better not. Better not. Ah, ada zombie kah itu, guys? Resident Evil 2 tu dia tak, asyik dia ni tak buka. Cerdik apa? Okay. Guess we'll be doing this the explodey way. So. Oh, tak boleh lagi sebab bateri tak ada kan? Eh, sekejap, sekejap. Sekejap, aku pasang dulu. Lepas tu, kita kena... Oh, tak boleh, tak boleh. Aku kena guna bateri. Bateri tak ada lagi ni. Oh, okey. Ni tak boleh buka kan? Kosong kan? Okey. Eh, ni? Tak boleh. Oh, bayang. Waduh, terkejut aku. Atas boleh naik. So, kita pergi. Eh. Kunci apa ni? Dah mati betul tu. Sungguh mati. Yang ni, aku cuba. Aku tak ingat ni seri lah. Kat ni aku tak ingat. Dan tu aku tak saving pula. Alamak, aku dah cakap dah saving pula. Mana dia? Hang gigit, hang tak abak. Hang tahu dah. Hang tak abak, hang tahu dah. Tak abang, tak abang. Lepas tu terus saving, nyawa aku separuh. So kita tak boleh masuk pula. So kita yang bagi pecah lubang tu. Sebelum Resident Evil 2 tu kan. Oh, okay. Maksudnya Resident Evil 3 ni macam Resident Evil 2 lah. Kan, macam tu lah sikit kan. Sekejap aku ni dulu. Nanti aku save dulu. Kan? Kita cuba save dulu. Kita cuba. La tali la la. Jangan masuk. Ah. Apa bodoh ya apa. Serius ah. Yeah. 99. Huh. Oish. Sakit bang. Pakailah. Pakai. Sini. Okey, kita guna keycard. Ha ni nak masuk tadi tapi aku nak ambil safe room kan. Sebab aku ingat. Oi, come on lah. Kita kena combine lah. Rosak rifle kot. Ha, ya. Wah, ini holograph. Holographic baik. Oh, holographic, guys. Oh my god. Leaker tadi tu janganlah buat haram jadah hangat lah. Sekejap. Aku tengok kat... File lah. Oh, ni. Ni. 15-17. 15 kiri. 15 kanan. Okay, faham? Sekali lagi kita cuba. Sebab first floor. Kalau first floor memang ni ya. Jap, sekali lagi ya. Kita cuba. 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, sekejap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okey, 7 kali belah kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boleh! Okey, dapat bag. Set bag aku cek. Kira aku salah lah tadi kan? Salah sikit kan? Boleh lah sikit lah, tak salah pun. Salah dia sikit je. Ni apa? Boleh combine kah? Boleh combine lah bosku. Bila masa tak boleh combine sebab kita ada bag dah. Bag kita extra guys. Kan? Reload. Okay, so kita macam pergi ke sini pula. Kunci tak ada lah pula sini. Ah, there's police collect the suspect resident appear to be as a safety precaution. The battery was removed from the battery was secured in safety deposit. Safety deposit? Safety deposit? Ni ke? Eh, bukan. Safety deposit kat mana? Yang ni satu. Kan? Safety deposit dia ada locker ke? Ni lah safety deposit. Sekejap. Ada lagi ni. Ada lagi ni kan. Belah ni. Okay guys, kita ada jumpa left safety deposit. Guna kunci ni. Sebelum ni boleh lah masuk. Ni apa? DCM. Locker atas sekali. Ah tu. Oh, terkejut aku, bodoh. DCM. Oh. Eh. Kecok dulu. Nampak tu guys. Hey. Ah, tu dia. Guys, nampak tu guys. Mati dah. Okey, okey, okey. Dah mati dah. Satu. 04. 104. Tekan apa? 1 0 4. Boleh sudah. Duk nampak dah satgi. Siapa main aku tak tahu. Duk nampak. Okay, ni apa? Luru. 106. 106. Eh! Elak tu 106. Weh. Hang ni. 1 0. Eh, sorry guys. Sorry. 1 0 6. Okay. Thank you for the ammo. 109. 109. Easy. Come the papa. Leba. Combine. Saya tak leh. Oh, shotgun masa ni tak ada lagi. Apa lagi boleh buka? Dah habis dah. So dah habis lah kan? Sekejap betul. Okay. DCM. Dan tu je aku tak ingat. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Mati lah. Okay, kita save dulu kat sini. Kita cuba save. Carlos. Carlos dah dekat 21 save kan.
Sini saja dia ronda. Ha. Betul guys, tempat ni hat tempat polis station ni banyak gila boleh save, dan satu lagi kita tak tahu apa akan jadi. Tu ya, kita save saja. Kita save saja. Naik atas jap. Naik atas set. Tengok apa dia. DCM, DCM. Tadi ni ada lubang tau tadi dekat sini. D D C M. Let's go bro. Come on. Ah, peluru. Bolehlah. Jangan dia reject peluru tu. Dah dekat bopo dah peluru aku ni. 300 gila. Sedap. Carlos, I've hit a dead end with the terminal here. Got to head your way. Copy that. Okay. Let's go. Sembunyi lu. Duduk belakang tu lah. Duduk belakang jauh sikit. Oh macam ni terhasilnya lubang. Oh terkejut bodoh kat tadi tu. Terkejut weh. Weh terkejut weh, ada lagi weh. Ada lagi weh, berapa orang kat Syahrul ni? Astagfirullahaladzim. Apa ni buat kat tandas ni? Rosak weh. Apa punya rosak Melayu zaman sekarang ni? Alamak, alamak, alamak. Boleh pula dia main tempat dia. Eh, boleh pula. Malah aku tembak lu. Aku nak patut guna grenade sedap sikit kan. Patutlah tadi sebab dia tak tahu. Oh sedap weh headshot weh. 24 jam headshot game ni. Sebab apa guna PC eh? Serius lah. Haa mati lah. Mati dah. Ada lagi. Ada lagi yang hidup weh. Mampu yang pecah sikit. Haa apalah hang. Awak dia ni macam awak banyak sangat sini weh. Sebab aku simpan dulu. Kalau kena bom sedap lagi ni. Mati. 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 Haa. Alamak. Haa haa terguli haa macam tu haa. Haa. Buat bunyi. Awak bunyi macam tight. Dia punya guling tu bunyi macam Mr. X tau. Macam cari jalan tu. Ketuk ketuk ketuk. Puh laku. Sini ya. Assalamualaikum. Leon, Claire Redfield, Edward Wong, Chris Redfield cik. Wah, kalau ada Chris Redfield aku seronok hantau dah. Harap-harap dia pun Dr. buat Bard. Oh, Chris Redfield dah buat Resident Evil 5 yang dia pun dah okey dah. Oh, thank God. Do you know how long I've been trying to reach somebody? Don't worry, we're gonna get you out of there. Just tell me where you are. Oh, ni scientist ni. You and me both. No, negative. RPD's overrun too. You and me both. Then figure it out. Umbrella's gone crazy. They're killing all the researchers. Oh, dia main. Si baik aku terkejut. The only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies. So you can either sit there with your dick in your hand or send... Send somebody who's capable of getting me the hell out of here. I like him already. Yeah, me both. You heard what he said. We can't turn him over to the company. That's not our call to make. That's Mikhail's call. Mikhail. I'm gonna check the computer, see if I can trace the doc's location. Mikhail. Dia ni geek lah. Dia ni macam hackers. This'll take some time. Look around, see if you can find anything useful. Dia macam hackers lah guys. Apa yang boleh guna ni? Boleh guna ni? Kad ni? Hanya star saja boleh eh? Interesting. Leon masa tu dia star ke? Kan? Bukan dia bukan star kan? Dia lain. Dia lain, dia lain. Dia macam rookie lah ni star ni.
Eh bukan bukan kan? Macam Leon tu macam rookie lah. Report ni mention. Is that Jill in the front row? Oh, Jill Valentine bye. Zaman bila bongok. Apa aje zaman bila tu. Ni office dia kot kan. Ni office eh ni. Oh, tak boleh juga. Belakang ni dah apa? Ni safe room ke? Safe room kan ini? Bukan. Yalah, selalu kelar ada storage. Allah Akbar. Ah. Yeah, what's up? Oh. Aku ingat ada zombie yang nak tendang. Was anyone hurt? Be real. Yeah. Nikolai ni. Bodo pemelot. What? Jill. Jill, what happened? Jill, come in. Matilah. T, I gotta go. Do what you gotta. I'll take care of Bard. Hati-hati lah, weh. Duk elok-elok main komputer. Tengok Razordip yang video sekali. Kalau ada internet. Oh, several minutes earlier, subway. Oh, ni lah kita main sebagai Jill balik. Aku ajak Carlos, weh. Carlos perangai setan, weh. Han tak tahu. Perangai setan. Bukan Carlos. Nikolai. Pening dah aku. Nama banyak sangat, kan? Find a way above ground. Terbakar. Oh, perlu banyak, kan? Kat sini. Harap-harap aku pandai main Jill balik, eh. Aku punya kalau aku dah macam lupa dah, kan? Okay, semua lengkap. Semua lengkap. Buka sikit. Buka sikit. Buka sikit. Tempat saving kah? Ha, Carlos? Tempat saving, guys! Carlos? Hello? Carlos? Damn it. I guess I'm out of range. Carlos. Oh, Carlos. Jill, kita sekat Jill pula kan. Tadi Carlos ni Jill pula. Ah, cantik lah ini kita mang. Ini kita boleh buang dah. So ni apa? UBC. Alright. Guys, apa nak tengok? Tengok, tengok sudah. Eh, kita save dulu, kita save dulu. Jangan tersilap masuk Carlos punya dah. Pening pula aku sih. Hello? Okay, clear. Itu macam lah guys. Ni, aku takut ini. Hey. Senang macam tu. Taktik kena ada. Save peluru sikit kadang-kadang. Peluru banyak hari dah. Tak payah nak save lah. Ni. Tu dia. Boom. Lagi. Boom. Pecah pala. Direct ke apa aku tembak? Oh. Aku tembak direct baik pala. Tu yang pecah. Amboi. Main-main aku. Kita kat mana ni? Kita kat open. Allah, buat kepala aku. Nemesis ni kat... Escape the creature, ya Allah. Relax lah, bagi kecil barang lu. Tak ada barang kah? Bodoh lah, buat penat aku tawah benar. Yang sini, ada. Combine. Main apa aku dah ambil. Aku ingat hat tu dalam inventory aku. Situ. Ah, combine macam ah. Ini macam lah combine. Jom. Dia saving kan, aku nampak logo saving. Maksud dia aku dah cakap kalau ada logo masih terbakar. Allah, dia masuk dalam layak. Habislah.
bitch can't even swim. Jangan cakap macam tu, Jill. Demai punya. Respond. Demai. Jill. Demai, Jill. The train derailed. Oh, hari ni dia call tadi. Everybody's dead. Saya minum ayat dulu. Mihail, everybody. Aku dah cakap, jangan langsi, Jill. Han, tengok. Nikolai left us to die. Wait, what? Jill, aku dah cakap, Jill. Jill, aku dah cakap, Jill. Astagfirullahaladzim! Ui! Buruk, bodoh dia mesis. Haram. Lari, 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 lari dulu. Olong, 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 boleh apa-apa, bodoh. Ah, ui, rajin, Jill. Rajin, rajin. Alamak, lompat, Jill. Lari. Ha. Ah. Eh, buruk, bodoh dia mesis. Dia jadi macam leka dah. Ha, tengok tu, aku tak buat apa pun. Ngelok macam pro. Lompat sikit. Ya Allah, tolonglah seorang. Tak, aku tak mau fight. Sumpah aku tak mau fight. Tak mau, tak mau. Aku tak mau. Aku tak mau. Bodoh, aku tak mau. Aku tak mau lah. Aku tak mau. Aku tak mau. Apa dia ni buat? Tahu lah. Oh. Apa dia? Ah! Alamak. Alamak. Alamak, alamak, alamak. Hey. Relax, relax. Oh, relax. Kebakaran, kebakaran. Kebakaran. Mana lagi? Mana lagi? Ayy! Serius lah. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Wih, macam tu. Masih baik, aku ingat mati lah. Aku ingat mati lah. Oh, dia. Dia marah, guys. Hang gila. Ai, kena juga. Dia lalu dekat tempat tu. Dia lalu dekat tempat aku tertembak tu, kan. Aku tak predict. Ha, nampak dah side step tu. Tak nampak lagi. Ha? Jap, aku nak ambil. Jap, aku nak ambil. Dia. Ha, lalu dah situ. Ah, aku dah cakap dah. Mati set. Ah, tu dia. Ah, dia. Okay, hari dia naik atas kan. Eh, tak ada gombang lagi. Hari dia naik atas kan. Hari dia naik atas kan. Please kan. Alamak. Aku dah cakap. Aku dah cakap, guys. Aku dah cakap, guys. Ini macam tak jadi, guys. Aku tak tahu macam mana nak settle ni, guys. Eh, settle tak?
Ano? This fucker is fast. Guys, ada di situ lah guys. Api. Tak kena pula. Weh, teruk. Tunggu dia naik atas guys. Tunggu dia naik atas guys. Ah, dia. Ha. Jatuh. Matilah. Ah, sekali lagi. Lompat. Hai, jangan macam tu. Ha. Dia buat apa? Lompat eh. Lompat eh. Ah, cantik. Ini macam lah. Ah, teraja. Ha. Jangan dia lompat main kat aku. Tunggu dia naik atas. Cepatlah naik atas. Alamak, dia nampak aku. Ini mat. Okey. Alamak. Alamak. Sorry lah. Alamak. Is that even possible? Aku pro ke? Ha tu dia. Cok. Let's do this. Tembak please. Ah, makanlah Nemesis ha. Nemesis lah jadi macam kau sangat Nemesis ni. Oh. Banyak taktik aku dah buat guys. You still there? Oh, come on. You're gonna crap out on me now? Tak boleh Jill. Tak boleh. Ha ingat ni apa Jill? Semua ada masalah Jill. Aku nak combine tau macam-macam. Guys, aku nak combine. Aku terpakai. Well, with that bros, we screwed up big time. We freaking screwed up big time bro. Apalah, kita ambil lah peluru yang ada. Ni nak buat apa? Kita discard je lah yang ni pun. Sebab apa? Kita ada dua tu. First aid tu. First aid tu banyak kita ada. Jok sikit. Tak tahu game ni. Tak tahu nak kata game ni. Macam ni mana mesti. Jangan hidup please. Dia ni macam leaker. Aku dah cakap bodoh. Matilah. Tembok. Alamak, jangan guna yang ni. Guys, kuat betul peluru dia. Tembok besi. Ya Rabbi, terkena infected. Habislah. Jangan kata aku nak infected dah. Weh, jangan tu. Nikolai. Interest. You've done me a big Dia ni haram jadah guys. Are you fucking serious? Jill tak mati punya. Roughly half a day later. Jill! Hey, answer me. Jangan mati, bodoh. God damn it. Tyrell, do you copy? Dia kena infected, guys. What's going on? Jill's been infected. I'm taking her to the hospital.
Maybe Dr. Bard can save her. All right, I'll meet you there. Bye. Angkat lu. You hang in there, Super Cop. I got you. We. Jangan kena infected. Please dah ada ubat. Selalunya susah nak dapat ubat dalam series Resident Evil ni. Susah nak dapat ubat, guys. Ah. Guys, masuk hospital, guys. COVID-19, guys. Guys. Perlu ketiak aku main game ni. Fight it, Jill. Fight it. Please. Lawan, Jill. I'm gonna get you the vaccine. Baik akan los. You're gonna be okay. Jill, jangan mati, Jill. Jangan mati. Okay, this and this. Start kat situ saja Resident Evil 2 Remake Part 3. Jadi kalau hampa suka video ni, hampa jangan lupa like and comment down below apa pendapat tentang video ni. 3,000 like untuk part 4. Okay, aku harap follow lagi series ni. Dan terima kasih kepada siapa yang follow. Aku amat hargai. Dan kita akan jumpa di episode yang akan datang, iaitu part 4. Bye.